Tinggal dia tolak saya kan. Ini. Aduh. Siutlah hilang seram aku. Abang macam tak jatuh lah tadi. Ha? Tak, macam tak pernah jatuh lah tadi. Abang macam okey bang. Macam okey je. Okay. Ke jatuh. Sakit lah pun ni lah. Sakit pun. Bukan main-main kan. Ini bukan tipu-tipunya. Ini bukan. Wait. Wait. Ini bukan lakonan je. Tak. Korang dekat tipu. Tak dengar. Ha? Dia orang dekat tipu. Abang tipu. Tengok. Ya Allah ni luka geng. Kau dia orang cakap. Jatuh-jatuh semua bengkak muka-muka bang. Dengan muka-muka bengkak bang. Eh bang sini bang. Belakang. Gila. Itulah cakap kenapa bang ini bang. Balik abang tu dia takut keluar. Kesian awak bang. Kita keluarlah bang. Yolah kita tunggu dulu. Okay, ha tengok. Okay, abang lah. Jatuh tu dah bengkak-bengkak dah bang. Tak ada ah, dia tak berani. Ha tak berani. Nakut. Geng hantu tu bisa boleh katakan. Eh, kau ni kau tak berani sebenarnya jin. Kau menganjing je lebih. Bacu, kita pasal jin bacu. Kau menganjing je lebih dengan kami. Tapi kau tak berani muncul pun. Kau tak berani stay pun. Bunyi-bunyi tapi dia tak berani muncul. Ui. Apa benda sih? Oi. Apa yang bercakap tu weh? Apa wey? Apa dia cakap? Aku tak jelas. Tak dengar jelas. Masa aku tak dengar jelas benda tu. Tak dengar. Korang dengar tak apa dia cakap? Oh ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Hei siapa kau? Wih, ada benda kat sini. Ni kat atas. Atas pokok. Ada nampak apa? Ada benda atas pokok, wih. Ni. Panjat. Macam mana panjat ranting dia kecil ni? Weh, kau pegang kek, apa panjat? Hah? Buat ranting kecil bang, ni. Mana? Kat sini tadi. Mana? Ni kat sini depan ni. Atas pokok tu. Ha, ni kat sini. Pokok mana? Pokok ni. Ini. Pokok atas ni. Oh, ya Allah. Hai. Ini kenapa naik patah ni, bang? Ni. Abang Zul ni cerita nak jadi J-Pom ke? Kau, bang. Kau, abang buktikan. Kau pegang. Abang buktikan. Di sini, bang. Kalau betul, abang nak jadi J-Pom, bang. Tolong. Kan. Weh bang, apa ni? Sebiji perangai Abang Zah. Betul-betul lah patah. Benda tu kena. Jin gelap bang. Betul-betul patah lah. Woi, kau bodoh punya jin. Betul-betul patah lah. Hilang seram aku dengan kau jin. Ini sebab Abang Zul punya gara-gara ni. Betul-betul patah lah. Patah cute. Wah, jauh pokok.
Aduh, ya Allah. Patah. Itu tandanya gemuk. Matang tandanya besar. Yalah. Aduh, oi. Bunyi apa tu? Apa tu? Eh, apa tu? Minat? Apa tu eh? Eh, bukan macam binatang lah. Mata merah. Sekejap. Boy. Kejap, boy. Kenapa ada macam terapung pun ada. Tak, geng. Macam binatang. Aku tengok macam badan dia besar. Macam berbulu pun ada. Kenapa aku tengok macam terapung eh? Mata merah, betul tak? Allahu Akbar. Wei, wei. Astaghfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Hei! Apa tu? Apa bang? Nampak eh? Nampak eh? Oh ya Allah! Astaghfirullahaladzim! Mari. Mari sini ya, rasa aku tantang. Tantang tu apa? Macam mencabar. Hah? Macam mencabar. Apa geng? Apa? Suara tu ke cakap macam tu? Ini bila masa siap ada sini? Itulah. Itulah pasal. Saya nak keluar dengan Abang Zul. Astaghfirullahaladzim. Macam binatang je kat lahir tadi. Bulu hitam, mata merah. Ya, yeah, boy. Dia siap terapung je. Mungkin sebab abang cium dia tadi, bang. Bukan helat. Lebah. Lepas bayi tu. Lebah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Macam oh. Geng, korang nak tahu yang baru masuk yang tak tahu cerita? Sekarang ni patung ni dah dibakar tadi. Muka nampak sedih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Woi! Bismillahirrahmanirrahim. Jom. Boy, jom. Woi. Jom. Jom. Apa? Habis ni, biarkan. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah.
semua. Oi. Apa tu? Siapa kau? Apa oi? Dia cakap apa oi? Bodoh punya jin. Kalau takut aku tak ada lah kat sini. Yuklah, takut apa siap? Dia cakap kita takut. Geng, korang tengok Halloween kita, geng. Sebab tu aku cakap korang push. Ha, Halloween kita nombor 2 dah, geng. Rally kita pun jatuh. Sebab tu aku cakap kat korang, korang bantu push, geng, ramai-ramai. Give Halloween yang 10 kan, korang gerakkan slow-slow. Kalau korang gerak slow-slow, kita takkan turun nombor 2, geng. Kalau korang gerak tarik slow-slow, kita takkan turun nombor 2, geng, dekat Halloween gift tu. Okey, geng, kalau korang nak ku nak rehat dulu sekejap ke, bang? Teruslah. Ha? Kat sinilah dulu, bang, eh. Geng, bantu, geng, bantu, geng. Tak apa, geng. Demi kita punya event, tak apa. Aku sanggup masuk balik, geng, demi event seorang-seorang. Bantulah dulu.